Menyampah betul aku dengan lelaki itu. Tapi habis kacau aku. Maya. Siapa Maya? Aku tahu kertas, tapi apa benda? Lukis saja. Tu si membunuh tau. Entahlah, aku hari tu aku rasa macam terlebih kreatif. I would like to know if the offer is still on. Okay, sebab kan you dah bertanya. Yes. Kalau ada orang nak jadi kawan awak, biar saya jadi kawan awak. Kenapa awak nak jadi kawan saya? Sebab saya suka awak. I nak minta tolong you, tolong korekkan something for me. Sebelum langkah-langkahnya terbuka, rata-rata kuti mata kau, tiap mata-mata berubah. Sebelum langkah-langkahnya terbuka, rata-rata kuti mata kau, tiap mata-mata berubah. Happy semacam nampak? Mana ada. Rasa balik kelas nanti lambat lagi ke? Tak sure pukul berapa. Sebab I nak pergi pet store lepas tu. Nak beli pet lagi? I rasa rumah kita tak sesuai lah ada pet. Asyik mati je. I suka, Mami. You bagi dia cukup makan ke? Cukup, Mami. Eh, kenapa asyik mati? Sebab dia orang helpless? Ini mesti aku balik terus. Malaysia very hot. My face watering lah. See my makeup all melting, you know. Cair. Hi miss, welcome to Lexis Hibiscus. How can I help you? Yes, you can help me. My name is Rosna. Oh, people call me Rosie. Tapi takut dia orang tak kata sebut kan. Hi Miss Rose, welcome to Lexis Hibiscus. How can I help you? Yes, you can help me. You know what? Last time lah, I enter the warehouse of people many one competition. So I the win. I got number one. So I get the voucher. See, I show you the voucher. Mana lah pendekat lah. I show you the proof. I prove you this one. See? Wow, Miss. You are lucky. Yes, I know. My lucky body. You're very clever. Lucky you. Miss, boleh bagi IC saya nak daftar? Okay. Wait, no problem. Dah mana lah pula. Susah betul lah. This one. Yang terkejut je, old picture. Tak cantik. Kalau now, my pictures maybe meletup. Can look. Hi. Hi. You baru pindah sini kan? Yeah. Sorang ke? Come and join me? Okay, sure. Okay. Sharifah Anissa. Hi, I'm Julia. Have a seat. I duduk kat penthouse ini. Lah, dekatlah kita nanti. Oh, ya ke? Boleh selalu-selalu jumpa. InsyaAllah. Ni duduk dengan siapa? Miss. Tak apa. Saya tolong angkatkan je. Yaudah. Oh, thank you very much. You're welcome, Miss. Thank you. Miss dari mana? Dekat je. Setengah jam sampai. Oh, tak jauh lah, Miss. Oh, memanglah tak jauh. Okay, Miss. Ni SS card. Jom saya hantar ke bilik. Hah? Nak hantar saya ke bilik? Oh my God, I don't believe this. Because I feel a VIP, you know. Oh, thank you. Sarah? Ya, alang-alang tu, you bawa ke BI sekali. Boleh. Tapi ayah dia bawa makeup. Jom, Miss.
cantik betul lah hotel ni. Wah, hotel kita ni kita buka tahun 2015 dan kita ada 639 bilik. Ha? 639 bilik? Yeah. Ya Allah, saya bangga ni. So kalau ikutkan track record company, business ROI memang tinggi. Dah berapa tahun dah company ni wujud tapi disebabkan staff selewin duit, financial company kacau bilau. Oh, okay. I faham. Well, it's not easy, kan? Yeah. I think the best thing is cari investor untuk labur dalam company sebab business dah ada, kan? Plus nama pun dah ada. Yeah. That's true. Okay. Ah, I think I ada someone yang mungkin boleh invest dalam business you. Seriously? Yes. His is my very very good friend. But first, you kena sediakan proposal, okay? A very good proposal untuk kita tunjuk kat dia. But maybe kita boleh pergi dinner ke, you boleh bawa your husband and kita boleh discuss lebih details. But first, I kena text you dulu, okay? Oh my god, Julia, you are so sweet. Okay, ada message dia. Hopefully, okay, hopefully dia berminat. Kita tunggu dia reply kejap. Ah, okay, finally. Dia cakap okay, dinner, but not tonight, soon. No problem. Once you confirm the date, just let me know. Okay, once I dah confirmkan semua, I can call. Okay? Oh, I got to go now because I ada kerja nak kena buat. Waiter, bill. Julia, let me pay. No. It's okay, it's okay. I boleh bayar. It's okay, please. Bagi I belanja for our first brunch. Thank you. You're so nice. Thank you so much. Okay, Julia, I will see you again. Thank you so much. No problem. Nanti I will text you and kalau you ada apa-apa pun, you boleh call I anytime. Okay, okay, sure. Take care, okay? You too, take All right, care. Bye. Bye. Okay. Charlotte? Anissa? Silakan. Ini bilik Miss Rose. Nanti kalau ada apa-apa, Miss Rose boleh je call kat telefon tepi katil tu. Amazing. Kalau Miss nak tahu, ini bilik paling besar kat sini. So lucky your body. Yeah. Thank you. Okay lah, enjoy your stay. I tak back kat sini, okay? Okay. Bye. Bye. Aku tak sangka betul. Ini realiti kehidupan aku. Oh, hebatnya bilik ni tadi. Anissa? Yes, Maya? I need to talk to you sekejap. Sorry, Maya. I ada kerja. Can we talk later? Tapi ini urgent ni. Ini semua pasal your husband. My husband? Ya. I rasa sebesar lah. I tak tahu macam mana nak cakap dekat you. What's wrong, Maya? Please, bertabah, ya. I tahu you mesti sakit hati sekarang ni. I would feel the same too. I akan rasa lagi bersalah kalau I tak beritahu dekat you. Sorry, anak tu. You nak I temankan ke? Jalanlah. Lepas ni, K dah tak boleh jalan-jalan kat luar dah. K boleh mati. Pucat muka K saya tengok. Lain kali, rajin-rajinlah pergi tengok anak. Saya balik kerja malam kot. Awak sengaja balik malam? Orang lain okey je balik awal. Saya ni jenis, kalau pasal anak je, saya sanggup keluarkan duit. Khalil tak pernah dipasang chemopod? Saya cuma minta tolong doktor, tebuk dada anak saya dan letak chemopod. Itu je. Hah? Tebuk dada K? Kita nak mati kan? Tak nak, Mama. Kita nak tinggalkan Mama seorang-seorang kan? Kita nak tinggalkan Mama. Okay.
Apa yang you tuduh, Irma tu bukan benda kecil. You know that, right? I know. Mak budak tu tak boleh percaya. Ada Irma! Ada Irma! Kali pensan! Okay, you kena lari. Mak you akan bunuh you. Saya rasa mak saya tipu saya. Tipu? Tipu. Yang saya sakit. Main-main, eh? Buat betul-betul lah. Saya rasa kuat. Saya rasa sihat. Saya rasa gembira. Cuba. Takut kalau semua benda ni saya bongkarkan dengan awak. Kenapa tidak? Awak percayakan saya. Saya yang bunuh Tengku Arif. Saya bagi tahu awak bukan sebab saya percayakan awak. Habis tu? Sebab awak penipu. Selebriti Malaysia dah hilang ingatan. Program baru ini akan menguji daya ingatan mereka. Kita yang buat, takkan kita tak ingat. Datuk ingat saya lagi tak? Sini, sekejap. Senang melihat kamu tanpa baju. Hanya tiga kisah yang benar. Yang lain semuanya menipu. Kau ada buatkan benda-benda begini? Yang mencuri itu saya ingat. Ini cerita betul. Ya dia. Masih cerdas ke otak mereka ni? Saksikan Panggung Memori mulai 17 September di Astro Warna dan Astro Go. Mama, are you okay? Okay. What's wrong, ya? Please, kita tambah, ya? Sorry, Anita Go. You nak I teman, kan, ke? Baby, can't you see? I betul-betul sukakan you. I sanggup buat apa saja untuk you. Pergi mana hari ni? Pergi beli pisau. Pisau? I want to know more about Rauf Hussein. But why? Why not? Takkanlah saya nak bunuh potensial investor saya sendiri. Betul, masuk akal. Kau rasakah siapa yang bunuh Tengku Arif? Aku tak pedulilah kau siapa. Bila aku cakap jangan dekat dengan Raisa, kau jangan dekat dengan Raisa. Why don't you just tolong diri you sendiri? Excuse me? You see, dulu my dad pernah beritahu ke I yang your dad ni dulu. What's that supposed to mean? Sini memang jadi pom lah, budak Rider Rider. Pot. Mamat Khalid kini kembali bersama sitcom terbaru Click Rider. Mak Tasha suruh Tasha kahwin. Oh. Tempoh lah. Aku penampor dia ni. Kan? Tinggi darah kau ni. Pelbagai ragam dan karakter. Oh. Oh, ya, ya. Menang punya lah cantik. Bapa muka pencam rumah. Kilat saya. Kilat saya. Kilat saya. Minum apa? Minum lime chin double. Click Rider mulai 17 September di Astro Warna dan Astro Go. Takut kalau semua benda ni saya bongkarkan dengan awak. Kenapa tidak? Awak percayakan saya. Saya yang bunuh Tengku Arif. Saya bagi tahu awak bukan sebab saya percayakan awak. Habis tu? Sebab awak penipu. Yes. Kenapa awak tak pernah call saya? Siapa yang ambil phone number saya dulu? Oh iya, betul juga. Ingat comel senyum macam tu. Tak, saya betul-betul lupa. Saya ingat awak yang akan call saya. Awak bedah mayat, bukannya bedah manusia hidup. Kalau awak stop sekejap call saya atau text saya pun, bukannya mayat tu boleh hidup balik. Minta maaf. Tak kisah pun. Kita ada kelas hari ini. Hansel. Bolehlah keluar dari sini saya? Saya nak pergi pet store. Kebetulan. Saya pun nak pergi pet store. Ah, kebetulan. Awak nak beli apa? Kucing. Kucing apa? Persian. Kenapa Persian? Sebab cantik. Berapa bajet? RM3,500. Jom. Jom. Untuk senyumanmu lagi berbaring renung kita ke bulan. Hey there. How are you? Hi Julia. Yeah, I'm good. Good to know that. So you ni jadi ke tak nak pergi dinner dengan I?
Yeah, yeah, of course, of course. Okay, macam ni. I nak buat you jumpa business owner yang I pernah share dengan you hari tu. Oh, yeah. Okay, okay, I remember. Okay, that's good. So, when are you coming? Tomorrow. Sebab I free dalam 2-3 hari ni je. And then, I need to go to Singapore. Oh my God, don't tell me you just not spend time few days kat sini. Yeah, you know, kebetulan I memang free kejap je ni. It's okay, next time, saya dapat lama sikit, okay? Okay, fine. So, I guess I'll see you tomorrow, okay? Okay, I'll see you tomorrow. Bye. Okay, bye. Take care. Hello? Hi, Julia. Hi. I just informed you yang dinner kita besok, okay? Wow. Cepatnya. Alhamdulillah. Jumpa kat kafe? Yes. You jangan lupa buat proposal sekali, okay? Okay. But actually, Julia, I'm not feeling well. Maybe I will bring my daughter with me? Why? You sakit ke? Demam ke? Tak tahulah badan ni rasa tak sedap daripada petang tadi. Okay, kalau macam tu, better you rest and just let your daughter je lah jumpa I dekat cafe nanti. Are you sure? Yes. My friend tu pun suka sangat tengok orang muda buat bisnes. Okay, thank you so much, Julia. I appreciate all your help. Thank you. Okay, you rest well, okay? Take care. You too. Take care, ya. Bye. Thank you. Huh. Hey. Are you leaving now? You know what? I baru je teringat pasal you. Now you are here. Like magic. It's magical like that? Dah makan? Kalau belum, I boleh teman you. Oh, that's so sweet of you. Dah makan apa? But I want to eat something spicy. Okay. What's that? I think the spicy tak ada dekat sini. Oh, sedapnya. Sedap gila ni. Nafas macam ni sedap. Nasib baik kau masam. Kau tidak dengan kau ketelan. Macam ini punya makan. Aku boleh jadi kempau macam ni. Tapi tak berus. Sebab besok aku boleh pergi spa. Aku boleh pergi sauna. Aku boleh swimming bakar lemak balik. Tapi macam ada kekurangan. Rasa macam... Oh! Wepa aku belum makan. Ah, wepa. Tahu apa kena makan wafer dulu ni? Tak lengkap. Okay. Hello? Wafer ada wafer? Are you okay? Okay. Daripada tadi saya perasan you macam lain nak jawab soalan saya sepatah-sepatah. Saya tak ada apa-apa lah. Okay. Mama, Papa. Umar mana? Umar? Dekat atas kot tengah dengar lagu. Papa pergi toilet sekejap. Ma? I rest dalam bilik. Okay. Mama tengok cerita apa ni? Mama pun tak tahu Mama tengok cerita apa. Pun boleh tengok tapi tak tahu cerita apa. Umairah? Umairah ada file profile company kita kan?
Ada. Kenapa? Dah ada investor ke? Okey, macam ni. Esok Umairah tolong Mama jumpa this one potential investor. Boleh ke? Dah ada potential investor. Boleh pukul? Pukul 8 malam. So you have time to prepare yourself on the proposal? Basically semuanya Mama dah siapkan dah. Alright, boleh, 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 boleh. Dekat? Kefi, but before you go, you need to call my friend. My friend akan bawa investor tu jumpa you kat sana. And your friend is? Julia. Julia? Julia tu, yang ex-wife producer Indonesia tu? Yes. We cut the story short. We need this investor to help us to run this business, okay? Hmm. Wow, dah kawan dengan superstar sekarang. Boleh, boleh, boleh. Umairah naik atas ya. Tengok apa benda yang Umairah boleh readykan untuk proposal tu. Ya. Umairah boleh ambil file kat dalam laci tu. Semua yang Umairah nak dah ada dah. Alright. Thank you. Welcome. Night, Ma. Night. Bye-bye. Boleh jalanlah. Lepas ni, Kay dah tak boleh jalan-jalan kat luar dah. Kay boleh mati. Pucat muka Kay saya tengok. Lain kali, rajin-rajinlah pergi tengok anak. Saya balik kerja malam kot. Kau awak sengaja balik malam? Orang lain okey je balik awal. Saya ni jenis, kalau pasal anak je, saya sanggup keluarkan duit. Khalil tak pernah dipasang kemopot? Saya cuma minta tolong doktor, tebuk dada anak saya dan letak kemopot. Itu je. Hah? Tebuk dada Kay? Kita nak mati kan? Tak nak, Mama. Kita nak tinggalkan Mama seorang-seorang kan? Kita nak tinggalkan Mama. Okay. Apa yang you tuduh Irma tu bukan benda kecil, you know that, right? I know. Mak budak tu tak boleh percaya. Ada Irma! Ada Irma! Khalid! Khalid pensel! Okay, you kena lari. Mak you akan bunuh you. Saya rasa mak saya tipu saya. Tipu? Tipu. Yang saya sakit. Main-main lah. Buat betul-betul lah. Saya rasa kuat. Saya rasa sihat. Saya rasa gembira. Cuba. Takut kalau semua benda ni saya bongkarkan dengan kenapa awak. Kenapa tidak? Awak percayakan saya. Saya yang bunuh Tengku Arif. Saya bagi tahu awak bukan sebab saya percayakan awak. Habis tu? Sebab awak penipu. Selebriti Malaysia dah hilang ingatan. Program baru ini akan menguji daya ingatan mereka. Kita yang buat, takkan kita tak ingat. Datuk ingat saya lagi, Dok. Sini, sekejap. Senang melihat kamu tanpa baju. Hanya tiga kisah yang benar. Yang lain semuanya menipu. Kau dah buatkah benda-benda begini? Yang mencuri itu saya ingat. Ini cerita betul. Ya dia. Masih cerdas ke otak mereka ni? Saksikan Panggung Memori mulai 17 September di Astro Warna dan Astro Go. Mama, are you okay? Okay. Astro, ya? Please, kita bayar. Sorry, anak tegur. You nak I temankan ke? Baby, can't you see? I betul-betul sukakan you. I sanggup buat apa saja untuk you. Pergi mana hari ni? Pergi beli pisau. Pisau? I want to know more about Rauf Hussein. But why? Why not? Takkanlah saya nak bunuh potential investor saya sendiri. Betul, masuk akal. Kau rasa ke siapa yang bunuh Tengku Arif? Aku tak pedulilah kau siapa. Bila aku cakap jangan dikeringkan Raisa, kau jangan dikeringkan Raisa. So why don't you just tolong diri you sendiri? Excuse me? You see, dulu my dad pernah beritahu ke I yang your dad ni dulu. What's that supposed to mean? Da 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 da
Sini memang jadi pom lah. Budak Rider Rider. Pot. Mamat Khalid kini kembali bersama sitcom terbaru Khalid Rider. Mak Tasha suruh Tasha kahwin. Tembok lah. Aku penampor dia ni kan. Tinggi darah kau ni. Pelbagai ragam dan karakter. Oh. Senang punya lah cantik. Bapak muka pencam rumah. Kilat saya. Kilat saya. Kilat saya. Nak minum apa? Om Lime Chin Double. Khalid Rider mulai 17 September di Astro Warna dan Astro Go. Tak takut kalau semua benda ni saya bongkarkan dengan awak? Kenapa tidak? Awak percayakan saya? Saya yang bunuh Tengku Arif. Saya bagi tahu awak bukan sebab saya percayakan awak. Habis tu? Sebab awak penipu. Hai, ruginya lah duduk rumah macam cantik macam ni tapi seorang-seorang orang pula tu. Eh, buat apa? Sampai busy sangat? Busy tu tak. Tapi macam ni. Actually, I rasa I'm missing something dalam hidup I. And kerja yang I tengah buat sekarang ni, I tak berapa minat sangat. Okay, if you tak minat kerja you, but why you still force diri you buat? You carilah benda yang suka. Simple as that. Tapi kerja yang I betul-betul suka tu, what if dia takkan bagi lifestyle macam ni? Okay. Alright, you nak buat apa? You nak buat business? Tak, bukan. Yeah, betul, you nak buat apa? Okay. Kalau I bagi tahu, you promise you takkan gelakkan I. Okay, I promise. I takkan gelakkan you. Promise, ya? Alright. Actually, dari dulu lagi, I nak jadi pelakon. Lah, dah. Kenapa you nak malu? You boleh je cakap dengan I. Plus, I dulu, I kan model. And I juga seorang pelakon. Sebab itulah. Sebab you more attractive, cantik. And you lagi sesuai. Tapi I ni... Don't say that. You pun boleh tahan, bang. Handsome, bergaya. Okay, but you know, I wanna go big, international. You nak tahu? Of course. Come here. Awak bernasib baik, kan? Kenapa pula? Nasib baik, kedai tu tak ada kucing Persian. Kalau tak, habis duit. Eh, memang saya nak belilah kucing Persian tu. You're right. Awak memang takkan pernah percaya apa saya cakap, kan? Yelah, kata nak call, tak call. Macam mana? Masih terasa pasal tu. Menipu ni kan awak? Macam dadah. Ketagih. Sekali buat, mesti nak lagi. Kan? OMG! Jodoh! Huh? Handsome-nya. Eh, kau jangan nak gedik sangat, eh? Ingat, tu customer kita. Jangan nak over sangat. Pasti aku tak macam kau dengan Raisa tu. Hi, sir. Welcome to the Lexis Hibiscus. How can I help you? Yeah, I would like to check in for 3 days. Sure, can I have your IC? Are you done? Just a few minutes. Tengku nak saya bawakan beg Tengku ke? It's okay. Okay, sir. This is your access card. You boleh naik lift ke belah sana. Kalau you nak saya hantarkan pun boleh. Tak apa. Saya boleh pergi sendiri. Hey,
Frans nampak? Kau diam lah. Gila. Tapi Ansem kata kau Arif tu. Biasa je aku tengok. Aku Ansem lagi. Kalau kau Tengku Arman baru Ansem. Hey, gila Tengku kau ni. Sarang hei. Apa hei? Sarang hei. Benda tu? I love you. I love you too. Ow! So sweet lah. Very loving couple. No. Dia ni bukan taste I lah. Miss, dia ni lagilah bukan taste saya. Cannot say that. No. Sekali tiba-tiba, kepak kepung. Naik pelamin. Kenapa? Ada-ada je lah Miss ni. Miss Ros nak pergi mana? You actually kan, I rasa I nak pergi spa lah. Oh my body painful kah? Wah, kalau Miss Rose nak tahu, spa kat sini nombor satu in town. Yes Miss, betul Miss. Spa dalam ni memang superb. Masuk-masuk je, rasa macam kat Bali. Oh my god. Yeah. I'm so excited, you know what? I love Bali. Bali, here I come. Bye, enjoy. Goyang Bali, elirik matanya. Take care Miss Rose. Alamak. Macam mana aku boleh tinggal wallet aku? Rose, you forgot your money. Hantilah macam ni. Suka tau lupa-lupa macam ni. Hai. Tinggal sini ke? Baru masuk hari ni ya? Ya. Saya tinggal kat sini. Oh. Saya duduk itu sebelah. My name Rosie. Panggil saya Rose pun okey. Your name? Nama-nama. Tengku Arif. Tengku Arif. No wonder lah. Oh, hello sangat. Tengku, lama ke duduk sini? Macam 3-4 minggu macam tu ke? Nah, 2-3 hari je. Tak lamalah kita berjiran ya. Tengku, nak tanya sikit boleh? Tengku datang sini, ada urusan kerja ke ataupun saja tak holiday? Ada urusan kerja. Nanti dah habis, saya baliklah. Agak-agak. Tapi tu, wife dengan anak tak ikut sekali ke? Kesian dia orang. Saya belum kahwin lagi. Alhamdulillah. Kesian tak aku. Tengku, kalau Tengku rasa sorang-sorang, mana tak boring ke kan? Dia lonely, saya faham. Ni bilik saya tahu dah kan? Bilik saya kalau macam tak cukup makanan ke, ada banyak makanan tau. Sumpah saya cakap. Tu. Minuman banyak dekat freezer penuh. Tak cukup tak apa. Ada dua singki. I'm lawa je. Okay. Thanks. Thanks je. Jalanlah. Lepas ni, K dah tak boleh jalan-jalan kat luar dah. K boleh mati. Pucat muka K saya tengok. Lain kali, rajin-rajinlah pergi tengok anak. Saya balik kerja malam kot. Kau awak sengaja balik malam? Orang lain okey je pada awal. Saya ni jenis, kalau pasal anak je, saya sanggup keluarkan duit. Khalil tak pernah dipasang kemopot? Saya cuma minta tolong doktor, tebuk dada anak saya dan letak kemopot. Itu je. Tebuk dada K? Kita nak mati kan? Tak nak, Mama. Kita nak tinggalkan Mama seorang-seorang kan? Kita nak tinggalkan Mama. Hey! Apa yang you tuduh Irma tu bukan benda kecil, you know that, right? I know. Mak budak tu tak boleh percaya. Ada Irma!
kena lari. Mak you akan bunuh you. Saya rasa mak saya tipu saya. Tipu? Tipu. Yang saya sakit. Main-main lah. Buat betul-betul lah. Saya rasa kuat. Saya rasa sihat. Saya rasa gembira. Cuba. Takut kalau semua benda ni saya bongkarkan dengan awak. Kenapa tidak? Awak percayakan saya. Saya yang bunuh. Tengku Arif, saya bagi tahu awak bukan sebab saya percayakan awak. Habis tu? Sebab awak penipu. Selebriti Malaysia dah hilang ingatan? Program baru ini akan menguji daya ingatan mereka. Kita yang buat, takkan kita tak ingat? Datuk ingat saya lagi tak? Sini, sekejap. Senang melihat kamu tanpa baju. Hanya tiga kisah yang benar. Yang lain semuanya menipu. Kau ada buatkan benda-benda begini? Yang mencuri itu saya ingat. Ini cerita betul. Ya dia. Masih cerdas ke otak mereka ni? Saksikan Panggung Memori mulai 17 September di Astro Warna dan Astro Go. Mama, are you okay? I'm okay. What's wrong, ya? Please, kita bayar. Sorry, I need to go. You nak I teman kan ke? Baby, can't you see? I betul-betul sukakan you. I sanggup buat apa saja untuk you. Pergi mana hari ni? Pergi beli pisau. Pisau? I want to know more about Rauf Husi. But why? Why not? Takkanlah saya nak bunuh potential investor saya sendiri. Betul, masuk akal. Kau rasa ke siapa yang bunuh Tengku Arif? Eh, aku tak pedulilah kau siapa. Bila aku cakap jangan dekat dengan Raisa, kau jangan dekat dengan Raisa. Why don't you just tolong diri you sendiri? Excuse me? You see, dulu my dad pernah beritahu ke I yang your dad ni dulu. What's that supposed to mean? Sini memang jadi pom lah, budak Rider Rider. Pot. Mamat Khalid kini kembali bersama sitcom terbaru Click Rider. Mak Tasha suruh Tasha kahwin. Oh. Tembuklah. Aku penampor dia ni. Tinggi darah kau ni. Pelbagai ragam dan karakter. Oh. Oh, ya, ya. Menang punyalah cantik. Bapa muka pencang rumah. Kilat saya. Kilat saya. Kilat saya. Minum apa? Minum lime chin double. Click Rider mulai 17 September di Astro Warna dan Astro Go. Takut kalau semua benda ni saya bongkarkan dengan awak. Kenapa tidak? Awak percayakan saya. Saya yang bunuh. Tengku Arif, saya bagi tahu awak bukan sebab saya percayakan awak. Habis tu? Sebab awak penipu. Awak buat apa dekat sini? Tunggu awak. Ya ke? Tunggu daripada jam berapa? Jam 8 tadi. Sekarang dah jam 11 pagi. Awak ingat saya nak percaya awak duduk sini bertapa selama 3 jam? Masih tak percaya? Jawab saya. Ya, Mam keluar rumah pukul 8.45 pagi tadi. Awak tanyalah dia. Yalah tu. Kenapa tak tekan loceng je tadi? Saja. Awak free hari ni, tak kerja? Cuma awak cakap, mayat tu dah mati, tak pergi mana-mana pun. Ah, ke awak bukan sejen? Apa awak ni? Awak ingat saya apa? Scammer? Maybe. Scammer banyak duit, kan? Pergi mana hari ni? Pergi beli pisau. Pisau? Pisau saya dah tumpul. Thank you so much, Julia, for your help. Nah, it's okay lah. Don't mention it, okay? Oh my God, babe! Hi. Long time to see you. Yeah. How are you? You look great. Thank you. You not bad yourself? Thank It's been you. Like what? A year? Yeah, I think so. Anyway, Umaira, this is Tengku Arif. Tengku Arif, this is Umaira. Hi, Tengku Arif. Nice to meet you. Yeah, nice to meet you.
Well, tak kira kita nak berdiri macam ni kan? Mm-hmm. Maybe we can sit. Have a seat. Yeah, sure. Maybe kita dah boleh start dinner kan? Shall we? Oh, yeah, why not? Waiter? What's wrong? Nothing, I'm okay. I think little bit semalam tak okay, please. Talk to me. I okay lah, tak ada apa-apa. You not feeling well ke apa? Duk mam ke apa? I tak ada apa-apa lah. Kenapa dengan you ni? Why suddenly tiba you cool sangat dengan I? You tanya I, kenapa? Ya. Yeah. I tak faham. Kenapa semua? Thank you, Ryan. Thank you so much. Oh my God, babe, I got to go because actually I did kerja nak kena buat. You guys continue dulu, okay? Where are you going? You nak item main kan tak? No, it's okay. My friend dah tunggu kat luar. I pergi dulu. You all boleh continue, okay? Take care. Okay, take care. Bye. Bye. Kita catch up, okay? Yeah, you take care, right? All right, you too. So, dah berapa lama you and your parents tinggal kat sini? Boleh tahan lama juga. Well, that's good. You know, muda-muda dah boleh handle business. Thank you, Tengku. You see, Julia ada beritahu I yang you ada business proposal. Maybe you can tell me more about it. Yeah? Yeah, sure. So basically, business ni sebenarnya dah lama. Kejap, I tunjuk you the company profile. What happened yang swindle duit tu? Dia masih lagi dalam siasatan polis. Well, that's normal, you know. Dalam bisnes ni ramai orang macam tu. Itulah, but still, I tak sabar nak tunggu dia rot in jail. Wow, garang eh? Eh, tak adalah Tengku. Cuma, yelah, I kesian dekat my parents sebab my dad dah lama sangat usahakan untuk bisnes ni. Yeah, understandable. You see, I nak tahu, how much do you need me to invest? Ah, okay. Nah, ini business proposal tu. So dalam tu, you boleh tengok the expected ROI dalam masa 1 tahun, 5 tahun dan 10 tahun. So you boleh tengok apa yang you nak lah dalam tu. Wow, I'm impressed. You know, see, Mayra, to be honest, I'm interested. Maybe we can talk about business, you know, tomorrow. Tengku ada hal ke? Nah, you know, I just thought maybe I could invite you to my room. You know, we can hang out, chill, have a drink or two. Kalau I ajak kawan I, boleh? Yeah, why not? Maybe we can have little midnight party with your friends, eh? Yeah, that would be great. Okay, in that case, I shall take my leave and don't worry about the food and drinks. I'll get it done for you guys. Okay. So nanti bila I nak datang bilik you, I'll just give you a call. Is that okay? All right, sure. Before that, here's my card. Call me. Thank you.
Hello, Omar. Kau dekat mana? Aku dekat Romi dengan Raisa ni. Sean pun ada. Sean. Okeylah, tunggu kejap nanti aku datang. Alright, ciao. Bye. Kau boleh jalan lah. Lepas ni, Kay dah tak boleh jalan-jalan kat luar dah. Kay boleh mati. Pucat muka Kay saya tengok. Lain kali, rajin-rajinlah pergi tengok anak. Saya balik kerja malam kot. Kau awak sengaja balik malam? Orang lain okey je balik awal. Saya ni jenis, kalau pasal anak je, saya sanggup keluarkan duit. Khalil tak pernah dipasang kemopot? Saya cuma minta tolong doktor, tebuk dada anak saya dan letak kemopot. Itu je. Hah? Tebuk dada Kay? Kita nak mati kan? Tak nak, Mama. Kita nak tinggalkan Mama seorang-seorang kan? Kita nak tinggalkan Mama. Hey! Apa yang you tuduh Irma tu bukan benda kecil, you know that, right? I know. Mak budak tu tak boleh percaya. Ada Irma! Kali pensel! Kay, you kena lari. Mak you akan bunuh you. Saya rasa mak saya tipu saya. Tipu? Tipu. Yang saya sakit. Main-main, eh? Buat betul-betul lah. Saya rasa kuat. Saya rasa sihat. Saya rasa gembira. Cuba. Takut kalau semua benda ni saya bongkarkan dengan awak. Kenapa tidak? Awak percayakan saya. Saya yang bunuh Tengku Arif. Saya bagi tahu awak bukan sebab saya percayakan awak. Habis tu? Sebab awak penipu. Selebriti Malaysia dah hilang ingatan. Program baru ini akan menguji daya ingatan mereka. Kita yang buat, takkan kita tak ingat. Datuk ingat saya lagi dah. Sini, sekejap. Saya pernah melihat kamu tanpa baju. Hanya tiga kisah yang benar. Yang lain semuanya menipu. Kau ada buatkah benda-benda begini? Yang mencuri itu saya ingat. Ini cerita betul. Ayah dia. Masih cerdas ke otak mereka ni? Saksikan Panggung Memori mulai 17 September di Astro Warna dan Astro Go. Mama, are you okay? Okay. Astro, ya? Please, kita tambah, ya? Sorry, anak tegur. You nak I temankan ke? Baby, can't you see? I betul-betul sukakan you. I sanggup buat apa saja untuk you. Pergi mana hari ini? Pergi beli pisau. Pisau? I want to know more about Rauf Hussein. But why? Why not? Takkanlah saya nak bunuh potential investor saya sendiri. Betul, masuk akal. Kau rasa ke siapa yang bunuh Tengku Arif? Aku tak pedulilah kau siapa. Bila aku cakap jangan dekat dengan Raisa, kau jangan dekat dengan Raisa. Why don't you just tolong diri you sendiri? Excuse me? You see, dulu my dad pernah beritahu ke I yang your dad ni dulu. What's that supposed to mean? Sini memang jadi pom lah, budak Rider Rider. Pot. Mamat Khalid kini kembali bersama sitcom terbaru Khalid Rider. Mak Tasha suruh Tasha kahwin. Oh. Tembok lah. Aku penampor dia ni. Ya? Tinggi darah kau ni. Pelbagai ragam dan karakter. Oh. Oh, ya. Menang punya lah cantik. Bapa muka pencang rumah. Kilat saya. Kilat saya. Kilat saya. Minum apa? Minum lime chin double. Khalid Rider mulai 17 September di Astro Warna dan Astro Go. Takut kalau semua benda ni saya bongkarkan dengan awak. Kenapa tidak? Awak percayakan saya. Saya yang bunuh Tengku Arif. Saya bagi tahu awak bukan sebab saya percayakan awak. Habis tu? Sebab awak penipu. Pahala kau beli pisau tu? Salah ke aku beli pisau? Tak adalah salah, tapi aku just... Korang, jom teman aku. Teman? Di mana? Tengku Arif ajak lepak bilik dia. Hah? Ajak pergi bilik dia?
Eh, buat apa? Celah. Dia ajak kita lepak ramai-ramai. Jom. Ada food tak? Ada kot. Okey, jom aku lepas. Jom, Syam. Ya, ya. No. It's okay, just datang je. Tengku, are you okay? Ya, ya. I'm okay. Biasalah, naik kecil ada asma. Still nak lepak ke? I think you should rest lah. No, no, no. There's no problem. Just datang je, okay? Alright, we'll be there in 3 minutes, alright? Bye. Alright, see you later. Aduh. Ini kan? Ya. Okay. Hey! Buat apa kat rumah Tengku ramai-ramai ni? Ya Allah. Asal? Kelakar ke? Terperanjat? Oh, jantan penakut. Apa kemas? Sekarang menjaga kulit saya. Tak ada. Ingatkan apa tadi? Ah, ingat apa? Beruang. You wash out your mouth. Ada parti ke? Tak adalah. Saja je datang lepak-lepak. Oh, saja je lah. Tak ada makan, eh? Tak ada. Okey. Tak apalah. You all enjoy? Because I nak big time. Tak faham bahasa Inggeris ke? Bila belajar sekolah malam. Tidur. Sleep. Yes. Night night. Selamat malam. Night night. Sweet dream. Masa malam orang tak pakai dah. Ni apa? Orang sebelah keluar ke? Siapa tu? Cantik juga dia ni. Nama dia Rose. Friendly semacam. Oh, by the way, ni Reza, tu Omar, and then ni Sean. Masuk, masuk. Reza? Aku lapar. It's okay. Makanan tu memang untuk dimakan. Bukan tengok. Okay. Saya kenyang, Husan. Macam main game? Hey. Cepat ni kenyang. Raisa memang macam tu. Raisa? Anak Maya Yohana. Yes. And your dad is Rauf Husin. I guess. Oh yeah, I think masa diorang cerai itu you masih kecil lagi. Kenal ke? Yeah, my dad pernah cerita pasal your dad. Okay. Jom, main game. Truth or dare? Jom. I start. Come on, Raisa. Tuan rumahlah dulu. Nah, it's okay. I dahulukan tetamu. Fine. Arif. Raisa. Tengku Arif. Fine. Tengku Arif. Truth or dare? Truth. You suka Umaira kan? Raisa. Ya. Yeah. Laki gila je yang tak minat dekat Umaira. Tak jawab soalan. Okey. Ya, yeah. I minat kat gadis yang sopan dan tak kurang ajar. Macam Umaira. Supaya dorang ikut je cakap kau. Taklah rasa tercabar. Dahlah, dah. Okey. Anyways, Tengku Arif, your turn. Omar, truth or dare? Ni kalau truth, mesti nak korek pasal Umaira kan? Tak nak. Dare. Okay. Aku nak kau
pergi bilik sebelah mengorat kakak sebelah. Okey. Fine. Tengok betul-betul eh. Jom. Oh, hi. Yes, ada apa? Tadi saya terlupa nak tanya yang awak ni single lagi ke? Oh, pandai teka. Ya, yeah, I'm single. Cantik juga awak sebenarnya ni. Alhamdulillah, terima kasih. Awak dah makan? Dah. Kenapa? Rumah sebelah tak cukup makan ke? Eh, saya dah banyak makanan. Tak, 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 bukan macam tu. Saya cuma datang sini nak bagi tahu yang awak cantik itu je. Terima kasih. Bye bye. Eh, tak, saya ikhlas. Hello, hello, nanti dah dulu. Alah, dia ni. Dia dah terai-terai aku tiba-tiba belah macam tu. Tak bagus tau, bagi harapan kau orang. Oh my god. Seronok kau. Ha? Sekarang kau pula. Truth or dare? Dare. Awak sejen kan? Kan? Runs in the family, eh? Excuse me? Well, you see, dulu my dad pernah beritahu ke I yang your dad ni dulu. What's that supposed to mean? Sebelum langkah-langkahnya terbuka, rata-rata di mata kau, tiap mata-mata berubah. I know there's something happening between Mama dengan Papa. So, how am I supposed to know? Ke aunty sebenarnya buat-buat tak tahu? Hey! Hey! Aku minta dekat kau sebab kau yang ambil nyawa diorang! Kau merepek apa ni? What's happening? Tunggu Arif. Tak tahu lagi dia nak invest atau tak. Loh, I tak faham. Kenapa you nak push-push I, eh? I nak tolong diorang, sincerely. In that case, why don't you just, you know, tolong diri you sendiri? Excuse me? Saya pasti. Mesti lepas ni dia kacau saya. Kacau awak pula? Power? Dia power. Kita tengok power dia sampai mana.